Okey, assalamualaikum apa khabar semua. Okey, kita akan bercakap hari ini pasal sebuah episod khas yang mana aku boleh kita katakan sebagai sebuah filem lah, walaupun benda ni di-label sebagai episod khas, tapi aku rasa aku akan label dia sebagai sebuah filem. Sebab kalau nak berdebat pasal ni, it's just a label sebenarnya pun, tak ada kaitan pun. Macam contohnya sebelum ni filem apa ni, filem bukan siri Breaking Bad pun dia ada episod khas, tapi episod khas itu yang mana menjadi filem, kita tak boleh nak kategorikan dia sama ada A-nya episod khas atau A-nya sebuah filem. Okey, jadi untuk episod ni, untuk Netflix Kingdom ni yang aku akan cakap ni, aku akan label dia sebagai sebuah filem. Okey, walaupun ianya sebenarnya ialah sebuah episod khas. Mana-mana pun samalah, tak usah gaduh-gaduh lah, episod khas ke filem, episod khas ke filem. Janji asalkan ianya ada story dan ada benda yang nak dibahaskan. Okey. So sebelum kita bercakap lanjut hari ni pasal Kingdom Ashen of the North, okey, kita intro dulu. Okay, aku nak bercakap banyak, nak cakap banyak tak banyak manalah, sebab tak banyak pun benda yang aku kurang suka pasal Ashen of the North. Okay, tapi sebelum tu kita bercakap pasal dia punya sinopsis. Filem Ashen of the North ni ialah sebuah prequel kepada siri Kingdom. Okay, yang mana siri zombie pertama daripada Korea, yang mana memang boleh ditonton dekat Netflix. Okay, so bagi siapa yang tak tonton siri Kingdom tu, aku rasa mungkin korang boleh start layan siri Kingdom tu selepas korang layan Ashen of the North. Sebab Ashen of the North ni ialah sebuah episod khas yang mana kita boleh kata sebagai ground zero lah, sebagai bukan ground zero, patient zero, yang mana the starting point of the zombie dalam siri Kingdom tu adalah dasar daripada cerita ni. Okay, the story itself very simple, sebuah simple story yang mana berkisar pasal watak Ashen ni, seorang budak kecil yang menemui tentang tumbuhan yang boleh membangkitkan orang mati. Dalam keadaan persekitaran ni ada perang antara tiga penjuru, antara Korea, puak daripada China tak silap, lepas tu ada puak dari Jepun. Okey, aku tak berapa nak ingatlah dia punya cerita dia, tapi apa yang berlaku ialah pada satu malam ketika ayah si Ashen ni pergi keluar ada urusan ketenteraan apa semua, Ashen pergi cari tumbuhan yang boleh membangkitkan orang mati tu untuk merawat ibu dia. Dan bila dia sampai balik rumah, satu kampung dia kena serang dan semua mati, tinggallah Ashen seorang. So Ashen ni dia punya matlamat nak balas dendam kepada siapa yang buat tu kan. Dan kemudian dia pergi kepada satu puak yang mana dia hidup dekat situ, dibela oleh puak tersebut. Dan the twist is, rupa-rupanya puak itu sebenarnya sedang menyimpan ayah dia yang dia baru tahu bahawa ayah dia ni masih hidup, dan menyimpan ayah dia dan menjadi di-label sebagai traitor, pengkhianat. Okay, so Ashen ni, apa yang berlaku ialah Ashen ni start to macam revenge lah, bagi balas dendam kepada puak tersebut. And what happen next ialah apa yang berlaku sebelum berlakunya event dalam filem Kingdom. Sorry, dalam siri Kingdom. Okay, basically cerita ni boleh dilayan sebagai sebuah single story. Maksudnya kalau kata siapa yang tak nak layan Kingdom pun, boleh layan Ashen of the North ni. Dia tidak ada connection yang besar pun dengan Kingdom yang siri tu. Cuma at least kalau kata siapa yang memang dah layan Kingdom yang series, boleh layan ni untuk faham lebih jelas macam mana kaitan Ashen tu, dan juga macam mana asal-usul bunga ataupun tumbuhan yang boleh menghidupkan orang mati tu. Okay, bagi aku sebagai seorang penonton yang menonton siri Kingdom, siri ni memang totally sebuah, macam nak cakap macam mana, macam sebuah companion lah, sebuah peneman kepada siri tersebut, yang mana boleh meluaskan dia punya mitologi cerita Kingdom ni. Filem ni lebih straightforward, dia tidak ada twist yang banyak. Twist pun dekat pertengahan tu saja, dan the rest is just about vengeance. Macam
orang, korang tengok cerita-cerita pembalas dendam kan, macam ada yang I spit on your grave kan, lagi cerita apa lagi yang berkaitan dendam aku tak ingat, tapi lebih kurang macam tu lah. Macam you did something kepada watak utama kita, dan watak kita, utama kita tu memang tak nak lah buat apa, tiba-tiba dia dapat tahu something yang lebih besar, lebih dark, and then balas dendam. Itu saja, simple story. Tapi okay, pada akulah, pendapat aku secara peribadi, filem ni ada dua fasa, dan setiap fasa tu macam ada yang best, ada yang tak. Apa yang aku masukkan dekat sini ialah filem ni memaparkan watak Ashin daripada kecil, dekat separuh masa pertama tu. Separuh masa kedua dia paparkan Ashin ketika dia dah besar. Okey, pada pendapat aku sendirilah, pendapat secara peribadi, bukannya pendapat pendapat pakar pun. Aku rasa untuk first half tu, yang mana memaparkan watak Ashin secara waktu kecil tu, cerita dia memang more drama. So kalau kata korang nak tunggu waktu tu ada zombie lah apa semua, memang tak lah. Sebab zombie dalam cerita ni hanyalah berada di bahagian hujung filem. Sebab filem ni is not macam zombie apocalypse, macam apa yang berlaku dalam Kingdom. No, waktu dalam cerita ni zombie tu tak berlaku lagi tau. Dekat cerita ni setting dia yang membawa kepada zombie dalam siri Kingdom tu adalah pada penghujung si penghujung filem ni. Jadi korang jangan do expect Kingdom Ashin of the North ni akan memaparkan banyak adegan zombie. Dia lebih macam filem revenge, filem balas dendam. Dan bahagian permulaan kepada zombie dalam Kingdom tu hanyalah pada hujung series, hujung filem ni sahaja. Dia tak ada kaitan dengan the whole movie. Dan apa ni, di first film, first half tadi ni memang macam more drama, dan action dan juga twist lebih di bahagian second phase. Okay, fasa kedua, di mana waktu tu Ashin dah besar, dia pun dah tahu, dah matang apa semua, dan dia start revenge lah kan. Ashin dalam filem ni memang kurang banyak bercakap. So aku perasan yang dialog tak banyak sangat untuk dia, dan lebih rely kepada emotion dia punya karakter. Dan aku rasa itu antara sesuatu yang cukup-cukup bagus dan rare lah. Agak jarang lah, sebab aku tak pernah jumpa watak Ashin ni confront dan tiba-tiba peduk marah. Pasal apa buat macam ni kat pak dia? Kenapa dia macam ni? No emotion terhadap watak apa ni Ashin ni dipaparkan dengan jelas. Dia macam, hang buat kat aku, siap, okay, aku akan balas dendam. So tak ada lah nak pi menyesal emosi ke apa, tak ada. So benda tu macam rare lah, dan cukup-cukup bagus untuk menggambarkan Ashin ni sebenarnya dia lebih bergantung kepada diri dia sendiri. So sebab itulah kita tidak ada confrontation yang macam emotion sangat dengan watak-watak yang selama ni hidup membela dia apa semua kan. So benda tu agak-agak bagus lah. Aku cukup puji dia punya cinematography, memang cukup-cukup cantik. Lepas tu CGI adalah sesuatu yang aku rasa patut aku highlight dekat sini. Sebab dalam filem ni ada apa ni, dia punya virus zombie tu yang dah asal dari tumbuhan tu ada dalam kalangan haiwan tau. So dia macam nak relate macam keadaan sekarang kan, COVID-19 apa semua start pada haiwan kan. Okay, so dalam ni tumbuhan tu dimakan oleh seorang seekor haiwan, okay, dan haiwan tu kemudiannya makan haiwan lain, dan haiwan lain pun jadi. So one of the biggest things yang aku suka pasal filem ni ialah macam mana CGI untuk menggambarkan haiwan tersebut. Yang paling aku nak highlight kan ialah macam mana CGI tiger, CGI seekor harimau dan beberapa ekor haiwan lagi lah, yang aku rasa cukup impressive dan sememangnya boleh dikatakan agak membanggakan dan seolah-olah melihat filem Hollywood. Walaupun adalah sikit-sikit flaw, tapi aku rasa macam boleh pejam mata, dan haiwan-haiwan tu nampak realistik dan memang cukup bagus. Dari segi level kengerian, okay, kengerian filem ni memang kalau siapa yang tak tahan dia punya elemen-elemen darah tu, aku rasa better stop lah. Tapi aku rasa elemen-elemen tu tak adalah terlalu tinggi pun, sebab dekat ujung-ujungnya, dekat awal-awal filem apa semua ni lebih kepada drama, lebih kepada apa ni, pembinaan watak apa semua. Dan the gore, the violence tu semuanya dekat-dekat ujung sahaja. Yang kat awal-awal tu yang kena makan remau apa semua tu, itu just kalau pada aku biasa-biasa dan tidak ada sesuatu yang macam terlalu ngeri lah bagi aku. So kalau siapa nak layan, siapa takut tengok mayat berkelimpangan apa, tak payah layan lah kan. Tapi atas masing-masing. Okay, untuk aku filem Kingdom Ashin of the North ni, aka episode khas, okay, mana-mana satulah, aku boleh bagi siri ni 3 bintang. Sebab
aku expect filem ni ada starting point zombie yang dekat awal-awal filem. Okay, tapi rupa-rupanya filem ni menampilkan zombie tu dekat ujung-ujung filem. So dia macam filem ni dia just nak macam supaya filem ni boleh berdiri dengan sendiri, walaupun filem ni ialah sebuah filem yang connected to Kingdom, tapi orang boleh layan Asian of the North ni tanpa layan Kingdom. Ha, sebab tu dia buat satu pecahan khas. Cerita ni tak adalah connected sangat dengan Kingdom yang series tu. Okay, jadi aku rasakan filem ni aku boleh bagi 3 bintang lah. 3 bintang, dan action dia bagus, dia punya CGI mantap, visual pun awesome. Dan aku tak sabarlah untuk tunggu Kingdom Season 3 yang aku tak tahu bila akan ditayangkan. Okay, jadi itu sajalah sekadar pendapat ringkas aku, pendapat peribadi aku berkenaan dengan filem ataupun episod khas Kingdom Ashin of the North. Okay, siri ni boleh dilayan dekat Netflix, siri Kingdom tu. Dan Ashin of the North pun boleh dilayan dekat Netflix. Okay, so kita jumpa lagi dalam review akan datang. Terima kasih kerana menonton. Subscribe lah kan, kalau kata siapa nak dengar review-review yang lain depan ni. Okay, kita jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.